Okay guys, assalamualaikum dan selamat pagi-pagi. Okay, hari ini aku nak try satu umpan daripada Ringgit Fisherman. Buffo, Buffo Soft Rock Lava 4 cm, 5 gram. Okay, kita nak tengok. Kita nak try spot ni lah, spot manja ni. Kalau ada hasil, kita update. Mantap. Okay guys, set kita yang pertama menggunakan Buffo Soft Rock Lava 5 cm, 4 cm, 5 gram. Guys, mencangkuk guys eh. Ringgit Fisherman Buffo Frog Lava. Ding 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 ding. Alright guys, itu really guys. Sekarang tu kali dia ambil. Kali ketiga dah tak kot. Dua kali dia ambil. Kasar ni. Kasar ni. Kasar. Luan. Besar. Buffo frog. Yeah. Haruan. Bapa haruan saja. Alhamdulillah, Buffo frog. Dapat haruan kasar guys. Ya Allah, sekilo kat ni. Terbayar.
Buffalo frog. Mencangkuk guys. Buffalo frog. Aduh, gigi dia tajam guys. Buffalo frog eh. Soft frog lava. 4 cm, 5 gram. Mencangkuk. Memang telan habis lah. Saiz-saiz padu ni. Saiz-saiz monster lah. Sekilo. Sekilo lebih. Padu. Sekali ambil je guys. Malakat. Grip tak bawa. Macam mana mau ni. Kita ambil gambar dulu guys. Okay guys. Okay, ni kita rilis. Moga lagi besar. Mantap. Terima kasih eh. Baik, aduh. Strike yang ketiga guys. Menggunakan Buffalo frog. Strike yang ketiga. Mantap. Okay guys, strike yang ketiga. Okay, mencangkuk lah. Buffalo frog lava 4 cm, 50 gram. 50 gram dah. 5 gram. Mantap. Rilis. Lucu guys. Lucut pula. Sedap dah tu. Banyak lagi tu. Memang best. Lucut. Spot belum dijamah lagi. Paling mesti kena lah. Yang nak pakai rod lembut medium, medium lah eh. Limax slim, Slimax micro game, medium light punya setup, jadi lembut sangat.